Kebetulan pula hari ni saya baru baik sebut tentang engkau ni. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi hari ni saya telah diberi peluang untuk mencuba minyak tujuh khazanah, minyak urut daripada brand Demi Melayu. Jadi apa yang boleh saya katakan, hari ini setelah mencuba, kebetulan pula hari ini saya baru baik turut bengkak gout ni. Jadi saya cuba dekat kaki tu, alhamdulillah setakat ni dia menunjukkan apa reaksi yang positif lah. Bengkak-bengkak tu pun dah tak terasa denyut-denyut sangat. Jadi mungkin saya akan prolong lah penggunaan minyak urut ni. Jadi kepada sesiapa yang berminat, boleh pergi ke Facebook Demi Melayu. Produk ni pun akan dilancarkan secara besar-besaran tak lama lagi. Jadi boleh pergi riki-riki Facebook diorang dan dapatkan maklumat. Dari Melayu, Demi Melayu. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.